tafsiruhu an subhu ada an sabah awalan wa huwa kulli bizati al mahiyati in fiha daraj in daraja fiha bi an kana juz'an laha jinsan kal hayawani lil insani au fadlan kana fiqilahu kate menang agak tha boleh nyang kha hon ron wo di barat bu timu yang ten wo bungkuh deh nanti langkung dali wa awalan lidzatiin fi handaraj fansubhu aw li aridin idza kharaj akan yang pertama nisbah olehmu benar juga akan yang pertama bagi zat jika masuk ianya yang pertama fiha dalamnya zat maka nisbah olehmu akannya yang pertama itu dah kalian tertib makna ji yang menai deh auli alidin anda tahu likut atau nisbah olehmu bagi arid idza kharaj apabila keluar ianya apa yang pertama awalannya pertama tu ji awalan yang ke kulli awalan itu kulli kah itu kulli jadi lafal mustamal bagaimana na mufrad na murakkab lagi dah buka baro inan adalah manehuma dalam arti kata ketika tak istiamal tidak boleh hilang salah satu keduanya dalam arti kata mustamal murakkab pitan mufrad pitan yang hanjut pula musapat dua inan bi mufrad inan bi murakkab yang hanjut yang kemudian manehuma hanjut kadah mendua hanjut pisah mendua mufrad telur bagi dua na mufrad juz'i na mufrad kulli mufrad kulli terbagi dua loh yaitu heboh terbagi datangnya terbagi yang pertama zati yang kedua aridi yang ketiga wasitah wasitahnya adalah hanai tamang lam aridi pital lam zati pital yang kira no lam zati hanai tamang lam aridi hanai tamang sama dengan di atas penjelasan musannif yang mengatakan no bukan zati bukan aridi cuma yang adalah wasitah pihak ketiga enak kalian sekelas tak. Awalan itu maf'ul bagi PA yang dibuangkan. Jadi awalannya adalah jud ke maf'ul bagi PA yang dibuangkan yang ditafsirkan akannya PA yang dibuangkan oleh unsub hu al-ati yang selagi akan datang. Artinya unsub awalan nisbah olehmu akannya yang pertama bahwa dan bermula dari yang pertama kulliyu itu kulli. Jadi yang ke yang surah istighal surah istighal terdahulu sama isim terakhir sama PA yang berbimbang yang PA pada zamir isim sabik yang surahnya jadi istighalnya be'iyali istighalan dan be'piya-piya numi istighal yang kan masyhur gaduh piya-piya urang bak istighal hek dah istighal nak kena pun namun awak jamun hana nah pegah yamun hek dah istighal nah kah hotel long pun terkuno hana dasar musabah no hana long bar di kampung ino pun long cok no pertama pun long cok bab kalam no pun hana dasar sehingga hotel kelas 2 dia hana depu sapu karena long ulang kelas 2 pun ulang dasar kosong hana mula kelas 2 pun long ulang pegah lengon hotel katro buat tiga sarap bab tiga sarapnya bab adalah bab yang he bahkan jilid 2 ni nah ya bab yang helom daripada bab tegak saraf, tegak saraf juga kah? Bahkan ba'dayah kamawal karena dia merupakan pindahan. Ba'dayah kamawal yang lebih mulang bak istighal sampai mumang ndreng duk dia. Alasan. Karena bab istighal berbimbang, lagi mawa tu sebenarnya. Ambil piye-piye le demit. Bab istighalnya lebih mudah daripada bab kalam, ya kah? Bab istighal baca bagaimana kah? Wah hakikat tu yang sampai habisnya kabak menada. Mana apa yang baca tegak?
Bukannya urung cara ngi pelau surah 8 bo. Urung cara ngelom ngi pelau surah 16 bo. Urung cara ngelom ngi pelau surah 22 bo. Ngi pelau surah 48 bo. Elong kan bukan dia. Insya-Allah dan kalau belum pelau surah 60 put bo. Mana urang yang pelau surah di atas 60 put bo, maka patut dipertanyakan. Tak tahu itu bit lom. Ya na urang hai akui bahawa dak pelau surah 60 put bo. Asyik dah bertanggungjawabkan. Anak hai ambil apa pengurang 60 put bo tunggu. Ya lingan umin 60 put bo surah apa dapat. Biar urang. Put bo sakai kah? Put bo sakai kah? Terdahulu sebagai isim, terakhir sebagai PA yang berbimbang PA tersebut pada zamir isim sabek. Terdahulu sebagai isim, terakhir sebagai PA yang berbimbang pada mulabis. Kemudian terdahulu sebagai isim, terakhir sebagai wasaf berbimbang pada zamir isim sabek. Terdahulu sebagai isim, terakhir sebagai PA berbimbang pada mulabis. Kabeh yang apa boh? Ni ketika tarincikan tu 60 apa? Ya nak ambil ketika dengar ya. PA oleh urang kah? Ni pegah bab tegas saraf. He, petih juga. Petih juga. Ada apa ilat, ada ingat ilat kedong boh. Ijma wazin lain ni kan. Ni heran dah. Heran ketika puyau urang bab tegah saraf nyan he dah. Engkau, elu depu ana he. Ada puyau na he, kana kah? Ana. Ambil puyau le demi na. Ada pulau-pulau demi nyuku di nampak tegah saraf he elo. Ni hanam pong ben cerdas saraf bab tegah saraf kah? Ambil puyau le demi. Nyan engkan surah apa? Surah Istighfar. Maka katanya baik tampil lagi zamir. Kehidupan filosofi dalam kehidupan dia jangan seperti zamir istighfar. Yang sebelumnya hubungan antara unsub dengan awalan baik-baik saja. Kemudian auto zamir, putuslah hubungan unsub dengan awalan. Kau nak? Baik mana ni orang ketika gop dua tu dia bro dua kau nak? Filosofi kehidupan. Jadi janganlah kehidupan dia bagaikan zamir isim baik pada istighfar yang memutuskan hubungan antara unsub dan awalan. Lizati bagi zat artinya mahiyah. Maknanya mahiyah. Mahiyahnya terkib dia daripada dua buah kosakata. Yang pertama ma, yang kedua hiya. Terkiblah adalah mahiyah. Boleh? Mahiyah. Pakai ya nisbah adalah mahiyu. Boleh? Pakai ta taukid, ta tanih untuk taukid adalah mahiyah. Benar tak? Mahiyah. Mahiyah yang putraku. Mahiyah adalah nisbah kepada mahiyah. Mahiyahnya adalah untuk menayakan hakikat sesuatu. Mahiyah. Jadi untuk menayakan ini ada dua menayakan. Na menayakan fitra atrayan, na yang menayakan untuk membedakan atrayan dengan atrayan lain. Jadi untuk menayakan fitra atrayan, hakikat atrayannya pakai mahwa, mahiyah. Mahiyah untuk menayakan untuk menayakan, untuk membedakan atrayan dengan atrayan lain, maka pakai ayu. Mana? Pakai ayu. Pakai mahiyah, maka jawab dia adalah dengan hakikat. Jadi mahiyah tersebut adalah jawaban daripada mahiyah. Jawaban daripada mahiyah. Mahiyah yang benar. Jawaban daripada mahiyah. Misalnya mahiyahnya adalah insan, maka mahiyah itu berapa? Haiwan nate. Maka itulah mahiyah insan. Pertama mahiyah adalah jawaban daripada mahiyah. Sedangkan mahiyah sendiri adalah lafal yang dipergunakan untuk menayakan hakikat. Sebenarnya ketika ada yang jawab dengan hakikat. Jawab dengan haiwan nate. Mahiyah. Gimana jawab? Haiwan nate. Mahiyah insan. Gimana jawab? Ayu syai'in hiya. Yang ayunya untuk menayakan aras, untuk membedakan jin dengan lain. Benar kan? Jawab ni haiwanun zahir. Jadi memang mahiyah yang baik jawab haiwan zahir. Jawablah haiwan karena tayangnya adalah tayang dengan hakikat. Jadi mahiyahnya yang nisbah. Yang nisbah dan taukid. Okey. Yang sama sih lagi masada asli rumput kita. Masadanya dasarnya terkiblah ma sabo, sadaqah sabo. Kalian ma sabo, sadaqah sabo. Atau untuk kismah wala kismah, ya tafsir kismah wala kismah, la kismah yang juga terkib daripada la dan kismah. Tiada tayar mahiyah boleh. Mahiyah pakai yang nisbah jadilah mahiyu. Pakai ta aneh untuk taukid jadilah mahiyatu. Tak jelas? Yang terkib dasar lagi. Maka mahiyahnya ngumpul mahiyah.
Ya. In fihan daraj, jika masuk ianya awalan maksudnya kulli, fiha dalamnya zat. Mana kah? Dalamnya zat. Kiban surah tungku. Kiban surah kulli tamang dalam zat. Mana? Biangkana juz'an laha. Dengan bahawa ada ianya kulli, itu juzuk laha baginya mahiyah. Nisbah jenis seperti hewan bagi insan atau fasal seperti natek lahu bagi insan. Itu yang tungku kiban. Padahal berah nisbah olehmu kulli kepada zati. Menya itamang dalam zat. Kiban surah itamang dalam zat. Kiban jawab je. Maka maksud daripada kulli itamang dalam zat tersebut adalah kulli tersebut merupakan juzuk bagi mahiyah. Juzuk bagi mahiyah. Putra ada juzuk mahiyah. Juzuk mahiyah itulah dua. Yang pertama jenis, yang kedua apa? Pasal. Sama dengan jenis dan pasal termasuk ke dalam zati. Bahkan termasuk dalam zati karena jenis dan pasal juzuk mahiyah. Enak kali? Kakak? Fansubu, maka nisbah olehmu makanya yang pertama. Kali. Wa kadzakara musanifu fi syarhihi. Dan sungguh telah menyebut oleh musannif Syekh Abdul Rahman Al-Akhdari. Jadi sama dengan Syekh Abdul Rahman Al-Akhdari, ahli nutul lebih juga membuat sebuah syarah. Benar. Wa kadzakara al-musannifu fi syarhihi. Dan sungguh menyebut oleh musannif dalam kitab syarah yang musannif akan bahawa sungguh lafaz awalan itu maf'ul bagi PA yang telah disebut, yang dibuangkan kama qaddarnahu sebagaimana yang telah kamu takdir akannya PI mahdhuf. Pak ibu tak takdir unsubhu. Fa anna, dan jadi kata wata menyebut akan bahawa lafal benar. Akan bahawa sungguh lafal fansubhu mufassirun itu sebagai pentafsir bagi demikian mahdhuf. Jadi kata bah karena dilalah mahdhuf dah tu. Karena dilalah mazkur dah tu mahdhuf. Enak tak jelas? Yo be kata dalam debatan ni. Fansub gitu deh. Ya kan? Bawaan fansub yang gitu. Bahawa sungguh lafal fansubhu itu sebagai mufassir bagi demikian mahdhuf. Sama dengan putra yang ke bawah. Unsubhu. Pakan ada depo yang ke bawah lah unsubhu. Karena unsubhu tersebut sebagai mufassir bagi mahdhuf. Sama dengan yang mahdhuf adalah juga maka dalam kitab nahwu kan kena dua saja. Putra dema takdir bagi mahdhuf. Yang pertama na mumasalan bagi mazkur, yang kedua na mulaziman bagi mazkur. Benar? Sama dengan ini adalah surah mumasilan bagi mazkur. Yang mazkur putra unsubhu, sama dengan yang takdir adalah unsubhunya adalah mumasilan. Kemudian lagi contoh putra mutalaziman Zaidan idrib ulama hu. Benar? Jadi yang ditakdir kan mumasilan tapi mutalaziman. Benar? Aku pihina akan sidet, aku pukul akan lamitnya dit. Maka yang ditakdirkan bukan pukul. Karena tayang ada pukul sidet. Lazim daripada pukul lamit dit adalah hina sih. Itu adalah mutalaziman. Enak kah? Kata malam debatan no. Apa deh? Waktu riza didebatkan alaihi di atasnya penjelasan, penafsiran, penjelasan Yusuf. Kiban debat dengan bahawa sungguh lafal unsubhu itu jatuh ia bertempat ia sesudah fa jawab. Kengkale. Ya. Dan bermula barang yang ada yang barang sesudah fa jawab itu tidak beramal yang barang pada barang-barang sebelumnya fa jawab. Benar le? Benar. Maka tidak ditafsirkan. Maka tidak ditafsir ianya unsub. Kau nak jadi mana? Maka tidak ditafsir ianya ma ba'dafa. Aku dah ma ba'dafa bagaimana? Maka tidak ditafsir ianya ma ba'dafa akan keamil fihi
padanya ma qablaha. Ma sebelum fa. Kemudian jelas. Jadi Gitu eh. maka tidak ditafsir ianya ma ba'da fa pada itu. Ma sama ma beda-beda ma itu. Amilan akan sebagai amil fihi padanya ma qablaha. Kamu lihat, yang ngeri dah gua debatkan, kuat dah debatkan. Tunggu kiban cara ni tafsir dah benar. Eleh, kiban cara ni pegah hidron bahwa awalan tersebut adalah sebagai istighal. Yang toh tukang tafsir amil ji, yaitu fansubhu. Eleh, fansubhu adalah sebagai penafsir bagi amil yang mahdzuf. Kamu jawab. Kedebat. Ai tunggu. Cina kalam beroleh. Unsubhu nya itu oleh fa jawabnya. Fa jawab nah. Jelas? Empat. Fansubhu unsubhu nya lafal unsubhu adalah itu oleh fa jawab. Dan sesuatu yang itu oleh fa jawab tidak menjadi sebagai mufassir bagi barang yang di belakang fa jawab. Apa? Debatan. Golok mau debatan. Ni subuhnya hana menjadi tafsir bagi tadi ke? Oh, benar. Ada yang dah surah. Tunggu, cina kala unsubuhu adalah lafal iaitu ikut fa jawab. Kan kalian kan? Lafal iaitu ikut fa jawab tidak boleh menjadi mufassir bagi barang yang ikut fa jawab pada awalan. Kalau dikata natijah ji tunggu fansubhu tersebut tidak boleh menjadi mufassir bagi awalan. Yang debat. Jelas? Maka lanjut. Karena lafal unsubuhu itu oleh fa jawab. Sedangkan awalan itu ikut fa jawab. Tak dengan barang yang itu ikut fa jawab tidak boleh menjadi mufassir bagi barang yang ikut fa jawab. Kailah debatan. Keren debatan ke? Keren. Di payah pupa parabi reh. Empat. Ini tak jawab benar. Ujiba. Ujiba dijawabkan. Ini debatan tersebut nak jawaban. Dijawabkan dengan bahawa sungguh lafal unsubhu itu muakharun ditakhirkan daripada takdir. Tunggu. Nyan ke? Memang betul ya. Jadi penjawab tersebut juga mengakui bahawa barang yang terdapat ikut fa jawab tidak boleh menjadi mufassir bagi barang yang ikut fa jawab. Nyan juga agak akui dia penjawab tersebut. Dan kali akan tetapi menungguing. Guing gak akui pendapat tersebut. Cuma geelak dengan cara lain. Gimana geelak? Dijawabkan dengan bahawa sungguh lafal unsubhu itu ditakhirkan daripada takdim. Tunggu. Nyan unsubhu nyan kan le kepedo pada tempat rawai. Sebetulnya kai nai dua. Unsubhu nyan kai ke fa jawab dua. Iliko fa jawab dua. Cuma kan sifat mana? Jelas. Jelas. Kai kah? Wa takdir dan berbelah takdir itu wa awalan. Akan yang pertama nisbah olehmu akan yang pertama bagi zat jika masuk ia yang pertama fiha dalamnya zat. Yang kedua takdir. Nah itu adalah unsubhu ke fa jawab. Ana kasapat sama-sama itu dan ilikut fa jawab. Jadi sama dengan penjawab tersebut juga mengakui barang yang terdapat ikut fa tafsir ikut fa jawab tidak boleh menjadi mufassir bagi barang yang terdapat di belakang fa. Yang juga mengakui. Sehingga agak elak cara lain. Bapak. Wa awalan akan yang pertama nisbah olehmu akannya yang pertama bagi zati jika masuk ianya yang pertama fiha dalamnya zat. Enak tak? Yang boleh masuk pasir atas nama dikit ke yang tadi? Gimana? Pasir atas dikit. Mufassir. Mufassirnya yang mahdzuf. Malu. Memperjelaskan ada yang apa? Ngempe yang diperjelaskan ngan sesuatu yang tersebut. Yang sesuatu yang sebut unsubhu. Jadi al-mazkur sebagai mufassir bagi mahdzuf. Jadi yang maksudnya apa? Yang masuk unsubhu. Pakan nyan sebagai unsubhu. Pakan yang maksudnya unsubhu karena ditafsir oleh mazkur. Yang sebutlah unsubhu sama dengan yang masuk juga unsubhu. Jadi yang disebutkan adalah sebagai mufassir bagi mahdzuf. Debat tunggu. Yang disebutkan tersebut hanya sebagai mufassir bagi mahdzuf. Bahkan karena yang disebutkan iduk ulufa. Sesuatu yang iduk ulufa tidak boleh menjadi mufassir bagi barang-barang yang naik sebelum fa jawab. Enak kah? Kailah debatan.
Ada lah. Sama dengan fa ziyadah ha. Fa ziyadah punya ada tafsirnya. Aji lanjut. Wala hadza ada di atas ini maka adalah jawab syarat itu dibuangkan. Jadi fan subhunya kan ke jawab syarat sama dengan. Fa'yan adalah fa ziyadah sama dengan anjir. Sedangkan jawab syarat idza in nya agak bahkan karena dilalah lafaz unsubhu yang disebutkan alaihi di atasnya mahdzuf. Dengan putra jauh syarat daripadanya kagak boh. Bahkan karena dilalah yang disebutkan. Yang toh dilalah yaitu lafaz unsubhu. Jadi lafaz unsubhu tersebut dua boh jid ke mufassir. Yang pertama mufassir bagi mahdzuf PA awalan, yang kedua sebagai mufassir bagi jawab syarat. Dua boh mufassir gitu. Qalahul Malawi telah berkata akannya jawaban oleh Al-Malawi. Dan tidak sunyi sesudah jawab bagi barang fihi. Bagi barangnya bagi debatan fihi padanya penjelasannya itu benar. Bagi debatan fihi padanya lafal unsubhu kan daripada takallufat, daripada berat kan kayak terima oleh dia menang jawaban kan kalau logis dia menang jawaban. Enak kah? Kan jelas? Kan jelas nah? Kah? Daripada takallufat berat. Haikab dia boleh berat. Yang kalau kita mana lagi jawapan? Kah? Kalau kita yang kan terima oleh yang menang jawaban. Auli harizin atau artinya nisbah olehmu akan yang pertama bagi arat. Idza kharaja apabila keluar ianya yang pertama anil zat daripada zat. Maka tidak ada ianya. Yang pertama itu juzuk lahu baginya zat. Itu mahiyah maksudnya. Maka tidak ada yang pertama itu kulli juz'an atau juzuk laha baginya mahiyah akan tetapi bahkan ada yang pertama itu khas arat khas seperti zahid bagi insan atau arat am atau ada ianya atau ada yang pertama itu arat am seperti masyi lahu bagi insan. Jadi sesuatu yang keluar daripada mahiyah yang dua je. Yang pertama arat khas, yang kedua arat apa mana le? Contoh arat khas seperti zahid arat khas. Jih bukan juzuk mahiyah tapi jih terkhusus kepada mahiyah. Kemudian kana arzan atau kana arzan arat am dan kita tahu masih adalah sesuatu yang keluar daripada mahiyah dan tidak terkhusus bagi mahiyah yang kan arat am. Maka nisbah olehmu akan yang pertama bagi arizin dengan arizin bagi ariz dengan bahwa kau kata kuli araziyun kan kuli arizi betul je. Kuli araziyun. Engkale. Kuli araziyun. Baik kuli arizin. Kan baik kuli arizi. Maksud kuli araziyun. Yang pertama nisbah olehmu bagi arizin dengan bawa kau kata kuli araziyun. Kemudian kuli araziyun. Maka bermula nisbah itu sabit di atas ketiadaan qiyas. Yang kan di atas qiyas. Ini benar. Mansub ilaih je boleh yang dah masuk ilaih. Aradun adalah masuk ilaih. Masuk je benar. Masuk je benar. Ariziyun. Ele, yang mansub. Mansub adalah ariziyun. Kengkale. Mansub ilaih je benar. Aradun. Kale, nyan hana suan dengan kias. Karena kias punya mansub ji adalah aradun, maka mansub apabila mansub ilaih ji adalah aradun, maka mansub ji adalah araziyun, ariziyun. Mana le? Hai, kedua mansub tinggal tambah boh ya ojo. Mansub ji berapa mansub ji?
Masuk ilaih berapa? Aradun. Aradun nah, masuk ilaih. Maksudnya berapa? Aridiyun. Dan kan dia ada nisbah. Kan dia ada kias nah, karena menyekias nisbah aridi adalah aradiyun. Aradiyun kan aridiyun. Enggak? Tak jalan lah. Yang ke manwaboh kan ada kias. Yang manwaboh kan dia ada kias. Zatiyun kan ada kias. Aridiyun kan ada kias. Kan ada kias. Wajah aridiyun kan ada kias. Tak jelas. Jelas ke? Karena masuk ilaih dia adalah aradun, maka nisbah dia ada kias dia adalah aradiyun. Kan aridiyun kanyan. Berarti aradiyun. Kemudian zatiyun dan juga kan nisbah dia ada kias. Karena nisbah dia ada kias adalah zawawiyun. Ya, zawawiyun. Maka kemudian karena kaidah nisbah benar. An-nisbatu tu'addu asya ila usuliha. Yang kaidah haji, kaidah nisbah. An-nisbatu tu'addu asya ila usuliha. Nisbah tu An-nisbatu tu'addu asya ila usuliha. Kamu An-nisbatu tu'addu asya ila usuliha. Yang kemudian pada ni kaidah nisbah. Jadi kan ketika nisbah yang payah boleh kepada dasar. Dasar zati putra. Dasar zatin adalah zawawiyun. Zawawin dasar zati. Zatin adalah dasar adalah zawawiyun. Pa isim lagi rồi zayu. In isim iwat menjadi alif dibanjut zawin. Kenapa lanjut? Zawin. Sedangkan waw lam isim iwat menjadi ta dibanjut zatin. Jadi ketika nisbah hanjut tambah ya langsung ba zatin. Hanjut tambah ya langsung ba zatin sehingga disebut zatiyun. Tiba ketika nisbah puo ile zatin tersebut kepada dasar. Tiba puo dasar zawawun sehingga tanisbah itu zawawiyun. Yang nisbah dari kias. Yang manwabah ke nisbah dari kias. Ba zatin juga ke nisbah dari kias. Ba aridun juga ke nisbah dari kias. Manwabah ke nisbah dari kias. Yang nisbah dari kias zati kapan? Zawawiyun. Bagaimana? Karena undang-undang nisbah an-nisbatu tu'addu asya ila usuliha. Boleh kepada dasar itu. Baik langsung nisbahinan. Boleh kepada dasar baru nisbah. Sedangkan pada aridiyun maka nisbah dari kias dia adalah aradiyun. Hanalih. Enak tak jelas? Kakak? Maka dimaklumkan akan bahawa sungguh barang yang adalah maka dimaklumkan akan bahawa sungguh barang-barang yang ada ya barang itu jenis itu juzuk mahiyah akan jenis jadi yang ke maf'ul ulima dilikut. Maka dimaklumkan akan bahawa sungguh barang-barang yang ada ia ya barang itu juzuk mahiyah akan pun dimaklumkan akan ke jenis atau akan ke pasal bahwa maka bermula dia yang barang itu kulliyun zatiyun yang ke nisbah dari kias. Dan akan barang-barang yang ada yang barang itu keluar anha daripadanya mahiyah akan pun dimaklumkan akan khassah atau akan arat am. Maka bermula dengan barang itu kulli aradiyun. Munan nisbah dari kias. Kulliyun aradiyun. Nisbah dari kias. Kejelas? Jelas kah?
Dia yang tunggu kiban cerah dan depunya adalah zati dengan arizi. Kan? Kalau kiban cerah tak depunya zatiun atau araziyun. Jadi untuk mengetahui ji boleh kita jawab lagi lung perah berusaha. Apabila zati itu adalah sesuatu yang mukaddam, sedangkan yang yang arizi adalah sesuatu efek daripada yang mukaddam tersebut. Lagi zahir itu adalah berat lagi zahir itu adalah efek daripada nanti. Lagi tarikh je ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih, itu adalah efek daripada ma labu talban jaziman. Enak kah? Kah? Atau je si mana lagi yang masyhur. Hai payah takalan kamu saya, payah takalan logat le. Logat guwaza sabo lafal. Contoh lafal insan, guwaza dia tu hewan nate, sama dengan hewan dan natenya adalah juzuk mahiyah. Enak kah? Enak? Jelas? Yang sebenarnya kuli sama zati, Pak. Gimana? Yang sebenarnya kuli sama zati. Maksudnya kuli zati. Hai sesuatu yang ada dalam mahiyah. Apa yang ada dalam mahiyah mana? Jenis dan pasu. Yang kau mana je? Yang mana zati? Jenis dan pasu. Sebenarnya kan jenis dan pasu tersebut adalah zati. Maksudnya berapa? Yang kuli je, Pak. Jenis yang kulian. Ini Jadi dah nak dapat kuli lah. Kuli dah 5. Tak ada kuli. Jenis pasu arat khas no. Yang mandung kuli dalam kulinya dia mau. Nah dua boh dalam malam tadi, nak dua boh dalam malam arzi, sabot tu luar je. Dalam tadi ada mau, arzi ada mau. Kagak jadi menyatakan yang kemusaneh yang menan tafsir. Maka bermula qadhiyah demikian, kehendaki demikian itu keluarlah no. Seperti insan daripada zat daripada arat. Maka ada yang no itu wasitah pihak ketiga di antara keduanya. Jadi menan tafsir no tidak termasuk ke dalam zati, no tidak termasuk dalam arzi. Pertama menurut tafsir, zati adalah sesuatu yang masuk dalam mahiyah. Benar le? Sama dengan no hanai damang dalam mahiyah kah? No naik damang dalam mahiyah. Hana karena no adalah sempurna mahiyah. Hanai damang dalam mahiyah. Sama dengan no tidak boleh dimasukkan ke dalam zati. Benar? Kagak arizi putra, arizi adalah sesuatu yang keluar daripada mahiyah. Kemudian tafsir sama dengan no nak keluar daripada mahiyah. Hana karena no adalah tamamil mahiyah. Sama dengan no lam mahiyah hanai damang, lam mahiyah hanai tu bit. Dari mahiyah hanai tu bit. Sama dengan no tersebut hanjuk pertama lam zati, hanjuk pertama lam arizi. Yang benar tafsir. Enak enggak? Kalian enak enggak? Wahwa dan bermula dianya. Perkataan itu salah satu pendapat yang tiga. Heboh pendapat tentang masalah no. Nah yang mengatakan no tersebut adalah masuk ke dalam zati. Nah yang mengatakan no masuk dalam arizi. Nah yang mengatakan no adalah wasitah. Yang pendapat yang kita baca ni. No adalah wasitah. Wa qaulus tsani bermula pendapat yang kedua. Itu sungguh no itu zatiyun. Yang pendapat Ibnu Sina. Kan kiban tafsir, maka ditafsirkan akan zati dengan barang-barang yang tidak ada yang barang itu keluar daripada mahiyah. Ditafsirkanlah putra zati. Zati adalah sesuatu yang hanya keluar daripada mahiyah. Kiban surah dengan bawa ada ianya barang itu juzu mahiyah atau sempurnanya mahiyah. Kan yang tafsir kedua. Pendapat yang kedua mengatakan bahawa no termasuk ke dalam zati. Kiban tafsir zati, zati adalah sesuatu yang tidak keluar daripada mahiyah. Kiban surah, boleh jadi dia adalah juzuk mahiyah atau sempurna mahiyah. Kale, watakun juzuk mahiyah, kata kita mang jenis, kita mang pasal. Watakun tamamil mahiyah, kita mang no. Sama dengan no termasuk dalam zati. Bahkan karena zati ke tafsir ma laisa kharijan anil mahiyah. No hanya itu daripada mahiyah. Kemudian bahkan karena no adalah tamamil mahiyah.
Sama dengan no tidak keluar daripada mahiyah karena tidak mengambil mahiyah. Wa qaulu salis, bermula perkataan pendapat yang ketiga, itu sungguh no itu araziyun, ya arizi. Kibang tafsir arizi maka dan ditafsirkan akan arizi dengan barang-barang yang tidak ada yang barang itu masuk dalamnya mahiyah. Sesuatu yang hanya dalam mahiyah. Engkau Pedang arizi, sesuatu yang hanya dalam mahiyah dengan bawa ada ianya barang itu sempurnanya mahiyah atau keluar anha daripadanya mahiyah. Jadi pendapat ketiga mengatakan bahawa noknya adalah arizi. Kibang tafsir arizi, sesuatu yang hanya dalam mahiyah. Apakah dia keluar daripada mahiyah atau sempurna mahiyah? Bahkan sempurna mahiyah yang itamang no dalam arizi. Bahkan keluar daripadanya mahiyah itu damanglah arat am dan arat khas. Jadi karena tafsir pernah ni arizi adalah ma laisa kharijan anil mahiyah. Kibang surah apakah haji sempurna mahiyah atau juzuk atau keluar daripada mahiyah. Ini menjawab pendapat aku tu berarti dalam siapa mayah dan mau jenis maksudnya tu. Kemudian Kibang tafsir tadi ada yang kedua. Sesuatu yang hanya keluar daripada mahiyah. Dah tahu tu yang hanya keluar daripada mahiyah? Jenis pasal ke jelas lain. Jenis pasal hanya keluar daripada mahiyah. No nak keluar daripada mahiyah. Hanya keluar sih pakon karena no tersebut adalah tamamil mahiyah. Kale sesuatu yang hanya keluar daripada mahiyah. Kale dah tahu yang hanya keluar daripada mahiyah? Hah? Jenis karena mahiyah je haiwan adalah je ni natek adalah pasal sama dengan jenis dan pasal hanya keluar daripada mahiyah. Yang jelasnya adalah zati. Tahu tu tamamil mahiyah, sempurna haiwan natek yang putra. Itulah no. Sama dengan no juga tidak keluar daripada mahiyah. Karena no adalah sempurna mahiyah, naik daripada mahiyah. Hana sama dengan no itu dalam zati. Pendapat ketiga saudara mengatakan bahawa arizi ma laisa dakhilan dalam mahiyah, sesuatu yang hanya dalam mahiyah. Boleh jadi keluar daripada mahiyah atau sempurna mahiyah. Tahu sempurna mahiyah hanya dalam mahiyah kah? Tahu karena mahiyah kita juga biangkana tamamil mahiyah, sempurna mahiyah atau keluar daripada yang mahiyah. Hanya damang dalam mahiyah. Jadi sesuatu yang hanya dalam mahiyah. Surah ini dua. Karena yang dalam mahiyah berapa no? Dunia dalam pasal juga. No naik dalam mahiyah. No naik dalam mahiyah. Hana mana damang karena no adalah sempurna mahiyah, kan? No sempurna mahiyah. Hanya damang dalam mahiyah. Yang damang dalam mahiyah adalah jenis apa juga sama dengan no hanya dalam mahiyah. Yang kedua termasuk dalam zati je. Pernah tafsir yang kedua mana? No memang hanya dalam mahiyah. No hanya dalam mahiyah. Tafsir yang kedua zati berapa menurut zati? Zati sesuatu yang hanya tubit daripada mahiyah. Benar? Benarkah? Yang kedua sesuatu yang hanya keluar daripada mahiyah. Tahu yang hanya keluar daripada mahiyah? Jenis apa juga? Zati nak keluar daripada mahiyah. Nak keluar? Hana pekan karena zati tersebut adalah sempurna mahiyah. Sama dengan dia ada pendapat kedua, no adalah zati karena no hanya keluar daripada mahiyah. No hanya damang dalam mahiyah, hanya dubit dalam mahiyah. Benar? Benar? Jadi pendapat ketiga mengatakan bahawa no tersebut adalah arizi. Ditafsir arizi sesuatu yang tidak keluar daripada mahiyah. Termasuklah dalam arizi adalah arat am dan arat khas dan no sebutri. Karena no hanya damang dalam mahiyah. Nampak jelas? Nanti kalian lom yang apa tengok dia. Yang maksudnya sempurna mayah tu jelas. Sempurna daripada haiwan natek yang putra. Itulah insan, ya lah. Sempurna daripada mahiyah putra. Insan sempurna daripada haiwan natek putra. Insan yang no. Insan yang no. Insan no.
Ke mana ni? Haiwan jenis natek pasu. Jadi haiwan natek itu adalah mahi. Ya. Susunan daripada jenis dan pasu itulah mahi. Ya, hilang. Susunan daripada jenis dan pasu itulah mahiyah. Sempurna mahiyah yang berpenand. Kan juzuk maya. Karena juzuk maya natek dan haiwan itulah juzuk maya. Sempurna maya haiwan natek yang berah. No. Haiwan natek berah. Insan sempurna maya berah. Haiwan natek yang berah. Insan, mendengar insan masuk ke dalam no tersebut masuk ke dalam zati pendapat kedua, masuk ke dalam arzi pendapat ketiga. Dan yang kemudian surah sempurna mahiyah. Tiba pendapat kedua dia dah buka insan yang dekatnya dia dah buka hutang. Dan yang kedua, hanya berah wasitah. Perasit dia ada pendapat kedua, hana wasitah, dia ada pendapat ketiga, hana wasitah. Yang hana wasitah dia ada pendapat pertama. Kalau dia ada pendapat kedua, no ho demo. Zati sama dengan zati lah apa? Arizi sabo. Dua bo. Arizi dua bo. Itu arah khas arah am. Sedangkan pendapat ketiga, zati dua bo. Dah jenis dan pasu. Sedangkan arizi lebo. Yaitu arat am, arat khas dan no. Hang kau yang lo? Yang cipu pai kedua teruk yang napai dengan yang lo. Kapai don. Kau jelas? Belum? Ya, pai yang nampak. Sempurna maya. Maya berapa? Maya berapa? Jenis mahiyah adalah haiwan natek. Haiwan natek itu mahiyah. Juzuk mahiyah ada tu. Haiwan apa? Haiwan yang berapa? Jenis natek yang berapa? Pasu ke? Haiwan natek yang sempurna mahiyah. Sempurna mahiyah haiwan natek berapa? Insan. Insan tersebut adalah no. Insan tersebut adalah no. Maka watakan sesuatu yang tidak keluar daripada mahiyah. No nak keluar. Nak keluar no. Bahkan karena no adalah sempurna mahiyah. Jika juzuk mahiyah tu mah. Cuma ji no tersebut adalah sempurna mahiyah. Sempurna haiwan natek itulah insan. Maya pendapat ketiga pegah bahawa no tersebut tambang dalam arizi. Karena arizi ditafsir dengan sesuatu yang tidak masuk dalam mahiyah. Kali no naik tambang dalam mahiyah. Naik tambang dalam mahiyah. Hanya tambang dalam mahiyah. Karena yang tambang dalam mahiyah adalah jenis apa sih? Mana berasid? Sempurna mahiyah. Sama dengan putra dia adalah arizi. Arizi tak ada yang gelai. Arizi putra. Tafsir tak ada yang gelai. Sesuatu yang hanya tambang dalam mahiyah. Apa yang hanya tambang dalam mahiyah? Arat khas, arat am. No, naik tambang dalam mahiyah. Bahkan karena no adalah sempurna mahiyah. Sempurna haiwan natek itulah insan. Yang kedua, ditafsir zati sesuatu yang tidak keluar daripada mahiyah. Tahu tak? Contoh yang tidak keluar daripada mahiyah. Jenis pasu no nak keluar. Hana, apakah hana? Karena no sempurna mahiyah. Sama dengan di atas tafsir yang kedua, no adalah zati. Di atas tafsir yang ketiga, no adalah arif. Baik dua lagi ya. Leboh pendapat tentang no. Nah yang pegah no wasita. Nah yang pegah no hana wasita. Mami hana wasita ho tam-tamang ji. Ho kala aron. Ni ha. Tahu tak? Tunggu no yang wasita apa hana? Nah, don nak wasita. Long. Hana, ho tamang ho kala an. Long kala tamang ba zati sang. Gimana tafsir zati? Zati sesuatu yang tidak keluar daripada mahiyah. Sama dengan no tamang dalam zati. Ho kala tamang don. Kala tamang dalam arizi. Gimana tafsir? Arizi sesuatu yang hanya tamang dalam mahiyah. Sama dengan no masuk dalam arizi. Yang be dua le kan, pum juga. Jadi lagi lembah meno. Kembali kepada meno pertanyaan.
Menyadainya dengan mahia insan. Gimana jawab? Haiwan nate. Mana? Jawab yang hantar. Ayu syai'in huwa. Gimana jawab? Gimana jawab? Haiwanuz zahir. Ma huwa wajib. Gimana jawab? Ma yutlabu talban jaziman. Ayu syai'in huwa wajib. Gimana jawab? Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarki. Dia yang tunggu menjadi yang dengan ma huwa tak jawab dengan arizi ejud. Jud. Man memang drone mampu menjawab dengan zat dengan had maka jawab dengan had. Tapi memang mampu jawab dengan arizi. Ya. Ma huwa wajib. Jawab dengan arizi juga. Juna. Karena Nabi Musa, namun kan dia adalah Fir'aun. Ceritakan dalam surat Al-Asyura ayat 22 atau ayat 20 sekitarnya. Qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Yang ma rabbul alamin. Teman-teman, itu yang tentang hakikat zat Allah. Bukan ditanyakan tentang khususiat Allah. Benar? Ma rabbul alamin. Karena sebelumnya Fir'aun sudah mendakwa kepada kaumnya bahwa saya adalah Tuhan langit dan Tuhan bumi yang tidak ada lain selain aku Tuhan. Jadi ikut Fir'aun. Sehingga hari Musa tayang oleh Fir'aun pada Musa ma rabbul alamin. Sedangkan roh yang lepas halung adalah Tuhan Rabbul Alamin. Hana lain Rabbul Alamin selain long ke Fir'aun. Dan mungkin nyo adalah untuk mempermalukan Musa. Karena ada yang tentang hakikat. Sedangkan Musa tidak mengetahui tentang hakikat zat Allah. Karena Musa tidak pernah melihat zat Allah. Hanya berkalam dengan Allah. Sehingga Musa tak mampu menjawab dengan zati. Tapi mampu menjawab dengan arizi. Sehingga dijawablah oleh Musa. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Sehingga maka dijawab benar. Yang pertama, Musa tidak mengetahui tentang jawab dengan hakikat. Yang kedua, jawab tentang aras lebih besar kemaslahatannya, kan? Lebih berat kemaslahatan. Karena mungkin seandainya Musa kadang mampu menjawab dengan hakikat, tidak mampu dijangkau oleh para pengikut daripada Fir'aun. Kemudian kemaslahatannya pula, kemaslahatan ketika Musa menjawab dengan aras dapat dipekalah argumen Fir'aun. Kenapa? Karena Fir'aun dipegah droy Tuhan langit, Tuhan bumi, hanya lain selain droy. Ketika dijawab oleh Musa, ternyata Allah Tuhan pemilik langit dan bumi. Jadi tujuan daripada Fir'aun adalah sumale Nabi Musa tanya dengan ma supaya Musa tidak mampu menjawab. Jadi hayu Fir'aun kah? Nabi pantai kah? Nah kah? Jadi hayu Fir'aun. Tapi Nabi Musa lebih hayu menjawab dengan arat tersebut lebih besar kemaslahatan. Nyana aja dalam ilmu balagah, ilmu mani itu boleh. Itu yang A juga B juga. Itu yang A juga B juga. Yang A juga B juga. Nyana satu istilah dalam ilmu badai. Nabi nak tanya oleh para sahabat. Sahabat nak pernah tanya Nabi. Ya Rasulullah, kita pakan bulan segala raya segala ubin. Karena dia oleh Nabi. Apabila bulan jantau dengan matahari, maka bulannya akan membesar. Benar? Okey ikut. Apabila jauh daripada matahari atau hana sejajar, maka bulan tersebut akan mengucit. Hana juga benar. Tapi jauh dari Nabi. Nyan ubin raya sebagai tanda untuk berhaji dan tanda-tanda yang lain. Maka karena jawaban tentang Nabi yang lebih kemaslahatan daripada jawab dengan ilmu astronom pada sahabat. Jadi yang A jawab B. Juga ana pernah terus dirau Tuhan kepada Nabi nak sebut dalam kitab Balaghah ni Pak Ujung dalam fan badek. Terus dirau Tuhan, ya Rasulullah, apakah hurung Tuhan lagi launyo akan dalam surga? Jawab Nabi, han dalam surga. Pakar Rasulullah karena dalam surga hanya hurung Tuhan. Nabi. Jadi dia maksud urungnya, apakah long yang kat Tuhannya akan dalam surga? Tapi Nabi ni paling jawaban maksudnya hana hurung Tuhan dalam surga. Hurung Tuhan je kemudahan mandu dalam surga. Enggak, hana surah hurung Tuhan dalam surga. Jadi yang A jawab B yang je. Kailah. Tapi menyambung be. Nak buat Melayu. Kali belum. Nak cocok kah? Kali menyambung. Sudah mengenal lah macam. Putra wajib, mahwa wajib. Jadi jawab dengan hari ini yang jujur. Kajian. Allahumma. Nak bertanya di sana.